Selamat datang ke rancangan Hello di mata saya. Ni bodyguard saya. Dia ada 3 camel kat sini. Hello Trucks. Assalamualaikum, bye-bye Petra Moon Hotel. Kita menuju ke Petra. Itu Petra, 100 meter jalan kaki daripada sini. Cuaca hari ni best, panas. Ni pintu masuk ke Petra, Red Rose City. Petra ni ialah ibu kota kerajaan Nabatin pada abad ke-4 sebelum Masihi sehingga abad ke-2 sebelum Masihi, dan menghubungkan timur dan barat menjadi jalur perdagangan penting melalui tanah Arab, Mesir dan Syria dalam kerajaan Syam. Nabatin mencipta kota batu ni. Kemuncak kegemilangan Petra ialah pada abad ke-1 Masihi sebelum jatuh ke tangan Empire Rom pada tahun 106 Masihi. Namun selepas abad ke-8, Petra ni dilupakan selama berabad-abad sehinggalah ditemukan semula oleh Johannes Burckhardt pada tahun 1812. Kalau ikut peta lawatan kat Petra ni, ada 15 tempat yang boleh melawat dan perlukan 2 hingga 4 hari untuk habis semua. Tapi kita ada half day saja kat sini. Diorang banyak berjalan kaki, ya, kita je naik kereta. Asik ni ialah laluan sempit sepanjang 1.2 km, diapit oleh dinding batu pasir menjulang setinggi 80 hingga 100 meter. Ianya menghubungkan pintu masuk Petra ke kawasan kota utama yang pernah dihuni oleh bangsa Nabatean sekitar 2000 tahun dahulu. Laluan ini terbentuk secara semula jadi melalui hakisan air dan gempa bumi, tetapi telah diubah suai oleh Nabatean menjadi laluan masuk yang strategik dan menakjubkan. Jadi setiap kali kita lalu kawasan ni, semua tempat tak sama, jadi kita akan dihidangkan dengan pemandangan yang menarik. Permukaan batu pasir yang beralun dan berwarna-warni menghasilkan pemandangan yang menarik. Dinding batu yang tinggi melindungi pelawat daripada sinar terik matahari, menjadikannya sejuk, tenang dan rasa takjub. Let's walk in a straight line next to the wall. Kami ada pelepasan ke Jordan pada Oktober nanti. Hubungi kami di selamatbercuti.com. Aku sekarang berada kat The Treasury. Ini ialah, orang dulu anggap benda ni ialah tempat menyimpan harta Firaun, tapi sebenarnya ialah makam untuk Raja Nabatean. Ianya setinggi 39 meter tinggi dan lebar 25 meter. Fasad bangunan ini dihiasi dengan tian Korintian, arca dewa-dewi dan simbol yang rumit. The Treasury kini menjadi ikon Petra, malah muncul dalam filem-filem terkenal seperti Indiana Jones and the Last Crusade. Ia juga sering menjadi hiasan muka depan buku pelancungan, postcard dan juga majalah. The Treasury atau dalam bahasa Arabnya Al-Khazanah terletak di penghujung lorong sempit Asik. Walaupun dikenali sebagai The Treasury, bangunan ini bukanlah tempat menyimpan harta karun. Nama itu datang daripada legenda tempatan di mana penduduk percaya bahawa struktur ini menyimpan harta Firaun. Hakikatnya, The Khazanah inilah makam raja yang dibina oleh kaum Nabatean pada abad ke-1 Masihi untuk Raja Arates IV. The tombs all over Petra were carved on 3 steps. Step number 1 was to carve the facade, and they carved the facade going from the top down. And we see this facade was carved from the top going down. Step 2 was to carve a room inside the rock, and we see the room here. The room is there. And that, where you see the pointer, that is the end of the room. Step 3 was to carve graves inside the room itself. This room has no graves at all, and that confused the archaeologists very much. Confused with the facade looks like a tomb, the idols on it are funerary idols, so it means to be used as a tomb, but no graves inside the room. How come the Nabateans, the people who carved it, did all this job and they didn't carve graves in it? Until this question was answered in 2003, 22 years ago, by a Jordanian archaeologist from this town, from Wadi Musa. Inilah tempat makam yang dijumpa. Dia ingat makam dalam ni, dalam treasury ni. Tapi sebenarnya dia tak jumpa dalam ni. Lepas tu pada tahun 2003 dia baru jumpa kat luar ni. Kita sekarang menghala ke sana. Red, we see grey or white. It's due to different types of minerals. The grey color or the whitish color, it's magnesium, while the red is iron. Kita sekarang berada di Petra, Jordan, di mana tempat salah satu the 7 wonders in the world. The Treasury kat depan tu dia tak bagi orang masuk sebab di bawah UNESCO. Kalau nak masuk juga, tiket masuk ialah 1000 dinar ataupun RM7,000 untuk 10 minit. Jadi kita masuk kubur yang ni.
So we are now standing on graves full of sand. The colors that we see on the tomb all are on the walls and the ceiling, all are natural, like the colors over here, the colors there, all are natural, except the black color that we see here. Ada 3 camel kat sini. Anak saya suka unta. Dia minta saya bawa balik seekor unta. Bawa balik awal je lah. Pasir ni kalau pecah dia akan jadi macam ni, seketul macam ni sebab dicampur dengan chemical untuk mengeraskan dia. Baru ni kan dalam flight Malaysia Airlines tu, Bye sama bercuti, jangan lupa bawa pasir steward yang nama Alif tu pesan kat aku bawa balik pasir. So aku beli satu ni untuk dia. Aku siap tulis nama dia dalam tu. Alif saya dah dapatkan untuk awak pasir daripada Jordan. Cuaca hari ni panas dan aku tengah berjemur kat Petra ni. Kita masuk banyak kedai tapi aku tak shopping. Aku lepak kat luar sambil berjemur. Tapi kita dah pergi ke poin-poin yang penting sahaja. Petra Theatre ini struktur separuh bulat yang boleh memuatkan sehingga 8,000 orang, menjadikan teater terbesar di zaman purba. Berbeza dengan teater room yang dibina menggunakan batu dan konkrit, Petra Theatre ini diukir terus ke dalam lereng bukit batu pasir merah. Kawasan tempat duduk dia ialah 3 tingkat utama dengan 45 baris tempat duduk yang membentuk separuh bulatan, dibahagikan oleh laluan pejalan kaki. Pentas orkestra dia ialah kawasan melengkung di tengah yang digunakan untuk bersama muzik, pidato dan juga drama. Pentas utama walaupun kawasan ini telah rosak ataupun hilang, ianya dipercayai dihiasi dengan tiang dan ukiran seni yang tinggi. Ke atas sana ialah Royal Tombs tapi kita naik sebab tak cukup masa. Dekat atas sana dipanggil sebagai High Place of Sacrifice. Tapak pemujaan setinggi 170 meter di atas kota Petra. Macam Bajrangi Baijan kan? Tiba. Awak yang mana? Yang budak kecil tu ke? Muni kan? Saya Muna. Panasnya. Bukan ustazah, ustaz. Bercermin. Awak kat Jordan. Mama tengah melontar. Melontar. Tak shopping? Tak shopping. Kenapa tak shopping? Kita reserve kat lain. Tengok colour batu kat atas ni. Colourful. Atas ni pun sama. Batu dia colourful. Kita spend masa 4 jam di Petra daripada pukul 8.30 pagi sampai pukul 12.30 tengah hari. Lepas tu kita pergi lunch kat rumah orang di sini. Alhamdulillah dah habis dah video kat Petra. Video ni sebenarnya susah nak edit sebab dia shooting lebih pada 1.5 jam macam tu. Tapi aku edit untuk kurang daripada 10 minit. Aku dah potong banyak benda. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Energy sama dengan milk, darah dengan coffee square. 2.5. Nampak semua? Selamatbercuti.com